Okey, hari ni saya nak try masak ayam penyet. Bahan-bahan dia lengkuas, halia, bawang putih, bawang merah, bawang besar, serai, dalam tu ada lada hitam, juga lengkuas kita sagat eh. Lengkuas kita sagat. Macam ni sagat. Lepas tu ni ketumbar kita goreng tanpa minyak bagi garing sebab kita nak kisarkan sekali ya. Yeah. Dan juga kunyit. Nanti dah siap. Saya tunjuk. Okey, kita sambung balik. Ini ayam dan juga ini bahan-bahan yang dikisar tadi. Bawang putih, bawang besar, serai, halia, ketumbar dan juga sedikit lada hitam. Kita masukkan terus dalam ni. Tapi sepatutnya pakai kunyit hidup, tapi kunyit hidup tak ada kat rumah ni. Kita pakai serbuk kunyit lah tu, jadi warna dia agak hitam sikit tu. Dan kita juga masukkan lengkuas yang kita dah pun sagat tadi. Dan sedikit garam. Dan kita gaul. Kebanyakan ayam ni perlu dikukus dulu ataupun direbus lah sampai dia masak. Ya. Yeah. Kita perapkan dia dalam 3 hari. Ya. Yeah. Kalau tak nak makan hari ni lah. Kalau nak makan hari ni tu masak lah kan. Kan. Okay. Kemudian kita rebus ataupun kita kukus kan. Nak bagi dia masak dan kita goreng tahu tak perlu lama lah. Kalau kita tak rebus nanti goreng lama, daging dia agak kering, lagi ayam agak kering dan jadi agak keras sedikit lah kan. Yeah. Kita kukus, kalau kukus ni daging dia lembut, daging ayam. Okay. Lepas ni dah siap, kita sambung lagi. Selamat mencuba. Okey, ini dia yang ayam kita dah perap tadi. Kita masukkan dalam piuk. Kalau ada piuk noza tu lagi bagus kan. Cepat dia masak. Dikukus kan. Ni kita rebus sampai ayam tu masak. Kita bolehlah balik-balikkan sikit. Sampai dia empuk lah. Semoga dia mudah untuk digoreng nanti. Dan untuk digoreng tu nanti kita asingkan dia punya apa ni, perencah-rencah tu ataupun bumbu tu kita asingkan daripada ayam tu lah. Kita goreng asing nanti. Okey, ni ayam yang kita rebus tadi ataupun kukus dan kita sebenarnya dah angkat tadi eh. Dah masak, apabila ayam tu dah masak, kita asingkan, kita ambil ayam saja, dia punya perencah tu kita asingkan daripada ayam. Dan kita untuk menggorengnya saja nanti eh. Dan perencah tu nanti kita akan goreng asing macam tu eh. Kita akan ambil, kita tapis, akan ambil kita punya bumbu dia. Kita akan goreng asing. Tapi sebelum tu, pertama kita akan goreng ayam dulu lah. Ya. Ini ya, kita telah asing pun ayam. Kita ambil kuali, panaskan minyak. Kemudian kita bolehlah menggoreng. Ya. Kalau nak tunggu saya goreng ni, lambat lah kan. Dan anda boleh mencuba eh. Bahan-bahannya mudah saja. Kalau ikut resipi asalnya agak cerewet juga kalau kita nak masak ayam penyet, nak rasa kan. Dia ada menggunakan buah keras, daun salam, tapi kita permudahkan, ringkaskan apa yang ada kat rumah tu. Bawang putih, bawang besar, halia, lengkuas, ketumbar, serai dan juga sedikit lada hitam. Ketumbar tu kita sagai ataupun goreng, panaskan tanpa minyak. Lengkuas kita sagat, asingkan. Yang lain-lain tu kita blend semua dan kita gaul ayam. Kemudian masukkan lengkuas sekali, kita gaulkan, kita rebus, tambahlah sikit garam ya. Secukup rasa. Dan kita rebus sampai lagi tu masak, ayam tu masak dan kita asingkan. Jadilah macam ni ya. Kemudian kita goreng.